wabarakatuh dan salam sejahtera. Antara ciri fizikal kawasan kajian yang terdapat di kawasan kajian seperti bentuk muka bumi, yang pertama adalah pinggir laut. Apa yang anda dapat lihat bahawa di kawasan kajian terdapat pinggir laut. Pada pengetahuan am, Malaysia mempunyai pinggir laut yang panjang dan kawasan pantai sepanjang 4,800 km. Dan kawasan pinggir laut di kawasan kajian ini mempunyai pelbagai bentuk muka bumi, iaitu antaranya Pulau Kapas dan Pulau Gemia. Jom kita saksikan. Apa yang anda dapat lihat bahawa di kawasan pinggir laut ini mempunyai ciri fizikal yang pertama adalah pantai berpasir akibat proses pemendapan. Yang kedua, anda dapat lihat bahawa di sebelah sana merupakan benteng yang menghalang akisan ombak dan merupakan tebing tinggi. Sebelah kiri saya merupakan teluk di kawasan pinggir laut ini yang diakibatkan oleh proses akisan pantai. Kawasan pantai di pinggir laut ini adalah pantai yang berpasir akibat proses pemendapan daripada damparan ombak yang melanda tanah. Pantai berpasir ini juga mempunyai keistimewaan yang tersendiri. Yang pertama, menjadi tempat pelancongan orang awam, terutama daripada masyarakat daripada luar negeri ataupun luar daerah. Kedua yang terdapat di kawasan kajian adalah lembangan sungai. Lembangan sungai merupakan kawasan di mana air permukaan mengalir mengikuti jaringan sungai, anak-anak sungai dan sungai utama dan berakhir di delta ataupun di hulu sungai. Jom kita saksikan. Apa yang anda dapat saksikan di belakang saya adalah merupakan sungai utama iaitu kawasan kajian. Sungai ini merupakan laluan utama bagi nelayan untuk turun ke laut untuk bagi menangkap ikan dan merupakan laluan utama bagi pelancong untuk melancong ke Pulau Kapas dan Pulau Gemia. Pulau Kapas, apa yang anda dapat lihat? Boat. Terakhir yang terdapat di kawasan kajian saya adalah tanah berpasir. Tanah berpasir ini mempunyai kadar serapan air yang rendah dan mempunyai rongga yang besar. Jadi di kawasan kajian saya ini, aktiviti penanaman pokok dijalankan di tanah berpasir, iaitu pokok kelapa. Jom kita tengok. Kita suhu 28 darjah Celsius hingga 30 darjah Celsius dan mempunyai kadar kelembapan 87% dengan kelajuan angin 3 km per jam. Latar belakang sosial di kawasan kajian. Penduduk di kawasan kajian merangkumi 95% terdiri daripada orang Melayu dan 3% warga Cina dan 2% terdiri daripada warga Indonesia. Dari segi budaya, penduduk di kawasan kajian rata-rata mengamalkan budaya masing-masing, iaitu orang Melayu mengamalkan majlis perayaan Aidilfitri, Aidiladha dan masyarakat Cina meraikan Hari Raya Cina dan sebagainya. Antara persoalan yang dapat ditinggalkan, bagaimanakah ciri fizikal dapat mempengaruhi kegiatan ekonomi setempat? Okey, jom kita saksikan. Yang pertama, antara kegiatan ekonomi masyarakat di tempat kajian saya adalah menangkap ikan dan bekerja sebagai nelayan. Nelayan ini akan turun ke laut pada pukul 5 petang dan pulang menurunkan hasilnya pada pukul 5.30 pagi di jeti Marang. Hasil tangkapan kebiasaannya dijual di pasar Marang dan hasil jualan tersebut dapat
Jana Pendapatan Nelayan, iaitu ke laut, dan sekaligus dapat meningkatkan ekonomi sesebuah keluarga tersebut. Terdapat dua buah pulau yang dikunjungi pelancong, iaitu yang pertama Pulau Kapas dan Pulau Gemia. Apabila pelancong melancong ke Pulau Kapas, bayaran dikenakan untuk tiket bot dan penginapan di sana. Jadi duit-duit yang dikenakan tersebut dapat meningkatkan pendapatan bagi pekerja sebagai pemandu bot dan pengusaha chalet dan kedai-kedai makan yang terdapat di sana. IKS, iaitu Industri Kecerdasan Sederhana. Ikan-ikan yang diperoleh daripada nelayan akan dibeli oleh pengusaha kedai keropok dekor. Ikan-ikan tersebut akan diproses dan dijadikan keropok. Keropok tersebut akan dipasarkan di kedai seperti keropok keping, keropok dekor dan banyak lagi. Hasil jualan tersebut akan meningkatkan ekonomi setempat. Kawasan kajian, jom kita saksikan. Apa? Video saya.